Maknanya ialah duduk dalam masjid beribadat kepada Allah. Dan Nabi beriktikaf ni berapa lama? Lebih kurang 9 kali. 9 kali Ramadan, 9 kali lah Nabi beriktikaf. Iaitu Nabi duduk dalam masjid mula masuk malam 21 dan Nabi tak keluar-keluar. Sampailah malam raya, ada pendapat mengatakan Nabi keluar pagi raya. Jadi 10 hari 10 malam Nabi duduk dalam masjid. Itulah iktikaf. Nabi buat apa? Sebahagian besar masa Nabi dalam masjid beribadat aja, tak ada kelas. Nabi fokus ibadat dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kecuali apabila keperluan seperti pergi tandas, seperti nak makan, lepas tu kena masuk balik. Tak, keutamaan iktikaf bukan untuk lelaki. Keutamaan iktikaf ialah untuk orang yang memerlukan Lailatul Qadar. Siapa perlukan Lailatul Qadar? Semua orang. Boleh tak kita dapat Lailatul Qadar di rumah? Boleh. Tapi cara paling mudah untuk dapat Lailatul Qadar, iktikaf di masjid. Sebab tu isteri Nabi pun iktikaf. Isteri Nabi iktikaf. Mahal tak? Kita tinggal rumah 10 hari, dapat Lailatul Qadar. Berbaloi tak? Berbaloi. 83 tahun beribadat. Tak ada dosa. Ha? 83 tahun, bukan senang. Sebenarnya iktikaf itu satu proses untuk kita tinggal dunia untuk selama-lamanya. Betul tak? Kita boleh tinggal 10 hari, tapi satu hari kita akan tinggal bukan 10 hari, tapi selama-lamanya.